사람 질러주자. 어? 그래. 어서. 얘는 좀 그래. 엘레. 엘레. 아유, 어머, 소리 안 쳐다. 대파봐야 하는 사람이야. 문나문나 차터러 이래서 그러냐고 아유 어떻게 되네 지금 차터러 차터러 Tapi nak di mana kau ini lah nani, he? Nak di mana tapi ni? Nani? Nak di mana kita? Tapi nani? Tapi ni baru pernah salah dah. Karena kamu yang, he ini semua masa nak dulu muka. Ya begini awal dah suah. Di sini kita mungkin dah suka dulu pun. Mano, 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 mano. Ya sudah, main bye. Hai. Lingun wa. Mana ling? Tapi mana lagi sih nama yang supaya? Sini bila buku mana orang nunggu? Ini jangan jangan lah. Kamu, kamu mungkin lingun ni. Mantan nunggu siapa ibu dah ibu dah nak ida semua di pasar lantang lelang nak, kau nak kirim siapa ibu ni? Mantan nunggu, ibu kan tak ibu kah ibu tak ada mahar ibu kan kerja nak ya, berlaku jangan balik. Ibarai ya, wahai tun dia, kau bayar agak tak suka ibu ni mana yang pada, si kini awak ni tu, kini awak tun dia, kau super nak. Jangan ni tun dia bari. Pun fikir na hanggil aku lebih yang hanggil mini petar. Eh, frog takar juga jar na ibarat sih macam umpai, amlay, fry. Macam macam bidongar na ini. Umpai amlay bidong sekarang, amlay lang lebih sekarang nama sih pura. Amlay ni zumai, bana zumai siapa na dia pun percaya na tak kira. Malah bahap na dekat dengan orang ibarat mana barik serba macam buzah petar na. Ang mana dasar nai lopit nale hab niki. Mereka ni mana? No, no. Inali taso bari munfi ini taso bari. Saya orang orang ini sahaja. Tolong, tapi ye lasu cihab yang ke. Saya nama lasu cihab aku. Ima hake jauh zubai nai empat ini kita losi kima. Marga pasal pemenang pui jam perdin sepedia. Beri bantu dek kima lihat na ulta jadi. Ini video lah ni. Dah tak sahaja nak kencing jangro. Dah sot tiga jani. Paluan aja obi ni. Dah sot orang cuma lepas dijawab. Ya, ni saya ada tenung bau ni jaga kan. Eh, macam saya ada nama bau ni jaya. Ibu rakar enggak senang. Ibu rakar. Ia kat dia sebut je mau je. Pergi lah sot di perahu perahu ni. Ini sebesar jauhkan. Mati bifang kenua. Bifang kenua sebenarnya. Ii, betul seorang ni. Asyik dah senam. Amu nak kau mende. Asyik. Nuna hangtun tunjara saya ni, mak ayah buat hangtun dah ye.
Sen de onu yiyip göz seko tazı, ama ben de gülüm süpey. Thank you so much for watching this video. Bye bye.